Ya, baik, terima kasih Ivan. Teks perjanjian perkongsian Trans-Pacific TPP akan dihibahkan kepada umum sekiranya perbincangan yang dimuktamad mencapai kata sepakat setelah dibahas di Dewan Rakyat. Malaysia tidak boleh lewat daripada dua minggu pertama 2016 untuk membuat keputusan sama ada menandatangani perjanjian tersebut atau tidak. Mengulas lanjut dalam sesi soal-jawab hari ini, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamad menjelaskan TPP akan melonjak peluang pelaburan dalam dan luar negara, khususnya di negara-negara yang belum diterokai dalam perdagangan antarabangsa. Pasaran empat daripada 12 negara yang terlibat dalam rundingan TPP, iaitu Amerika Syarikat, Mexico, Kanada dan Peru, dijangka dapat ditembusi melalui perjanjian itu. Jelas Datuk Seri Mustafa, melalui TPP, duty import untuk beberapa barangan dari negara-negara terlibat juga dapat dimansuhkan jika dilaksana seawal tahun 2018. Memandangkan TPP merupakan perjanjian paling kontroversi yang memerlukan kerajaan memberi penerangan secara menyeluruh mengenai pro dan kontra, statusnya akan dimaklumkan secara konsisten di Dewan Rakyat. Kita bukan saja berharap TPP akan meningkatkan minat pelabur asing untuk melabur dalam negara kita. Ya, sekarang ini Malaysia kalau bidang pembuatan, kira-kira 60% pelaburan bidang pembuatan datang daripada negara asing, ya, FDI. Dalam bidang pembuatan ialah 60%, 40% tempatan. Jadi kita harap ini akan merangsang minat mereka untuk melabur negeri-negeri seperti Pulau Pinang, Johor, ya, Selangor. Ini antara negeri-negeri yang banyak bergantung kepada pelabur asing, termasuklah Kulim, ya, di Kedah, ya. Kebanyakan perbincangan mengenai TPP ketika ini lebih berdasarkan kepada spekulasi. Sebaik persetujuan dicapai dengan Yang di-Pertua Dewan Rakyat, satu tarikh akan dimaklumkan bagi pembentangan mengenai TPP di Parlimen. Dan penjelasan Datuk Seri Mustafa kemudiannya mengundang reaksi wakil-wakil rakyat yang meminta penelitian menyeluruh dibuat oleh kerajaan. Mereka juga mahu rakyat menilai sendiri kandungan dokumen rasmi perjanjian TPP apabila ia dihebahkan kepada umum kelak. TPP pun banyak daripada kita rakyat dan wakil rakyat sendiri memberi perhatian serius kerana dia bukan sahaja menyentuh soal kehidupan kita dari segi ekonomi, aspek sosial, politik, tetapi juga soal kedaulatan, sovereignty negara kita. Apakah kita mahu mengizinkan orang lain campur tangan dalam soal apa yang tak ditentukan oleh kita? Dan sudah tentulah di dalam apa saja perkara yang kita buat, ada untung dan ada rugi. Tetapi sekiranya TPP ini lebih banyak memberi keuntungan, why not kita terima? Dan sekiranya kita tengok ianya membawa banyak kerugian, maka sudah tentulah saya rasa wakil-wakil rakyat, ahli parlimen yang ada ini akan membuat pertimbangan untuk menolak. Jadi soal menerima atau menolak ini biarlah masa yang sesuai, ya, kerajaan akan buat ke parlimen, dibahas, dibincang dan kita putuskan di sini. Saya telah menyatakan kepada pihak kerajaan supaya draft perjanjian itu harus diteliti sepenuhnya oleh pihak kerajaan kerana yang paling penting itu ayat-ayat dalam perjanjian tersebut. Kerana dari segi dasar dan prinsip tidak ada halangan kerana Malaysia pun telah menandatangani FTA, perdagangan bebas dengan negara-negara lain, begitu juga dengan APEC dan sebagainya. Cuma dari segi TPA kita harus menghalusi draft-draft perjanjian. Kita bimbang juga dalam perkara yang kita melibat, takut soal berkenaan dengan halal hak yang sekarang ini Malaysia sedang mempelopori di peringkat dunia sebagainya. Ini perkara yang perlu diteliti. Kita bimbang besok apabila TPPA ini ditandatangani, kalau ia juga melibatkan soal apa, halal hak ini dianggap sebagai satu rintangan kepada produk mereka untuk masuk ke negara kita, ini satu perkara yang amat berbahaya. Sebab tu kerajaan kena full fikir dan ringgit serta kebanyakan wang utama. Untuk mendapat kelulusan, pihak kerajaan memerlukan sokongan majoriti mudah di Parlimen. Jika Parlimen memberi persetujuan, maka peringkat seterusnya ialah proses ratifikasi yang dijangka mengambil masa selama 2 tahun. Ia membolehkan kajian mengenai pindaan peraturan atau undang-undang dibuat dalam kalangan negara anggota. Malaysia telah berbincang dengan pihak luar untuk mendapatkan campur tangan komuniti antarabangsa
bagi menyelesaikan konflik pelarian Rohingya yang masih gagal diatasi Myanmar. Berdasarkan penjelasan Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman, permasalahan status pelarian etnik itu sudah dilontarkan kepada Setiausaha Negara Amerika John Kerry dan Menteri Luar Britain Philip Hammond. Campur tangan pihak asing di peringkat antarabangsa diperlukan bagi mendapatkan penyelesaian konflik taraf kewarganegaraan etnik Rohingya. Pendirian dan dasar luar negara Malaysia jelas dan konsisten untuk tidak campuri urusan dalaman mana-mana negara. Bagaimanapun, selaku pengerusi ASEAN, Malaysia bersama negara anggota lain mendesak agar Myanmar mengambil tindakan lebih besar. Berlakunya double standard dan membebankan kepada negeri-negeri yang kecil, negeri-negeri yang sedang membangun, khususnya negeri Islam. Apakah langkah yang lebih tegas melalui pertubuhan antarabangsa serantau ASEAN, OIC dan PBB supaya mengambil tindakan yang lebih tegas terhadap Myanmar atau tekanan yang membolehkan mereka membuat perubahan sikap yang betul. Dan saya juga telah pun menyuarakan tentang kebimbangan Malaysia dan juga negara-negara OIC tentang ethnic cleansing ataupun dari segi sudut agama, dan Myanmar pada amnya tidak bersetuju bahawa ini adalah pergaduhan di antara agama ataupun etnik di Rakhine. Dan walau bagaimanapun kita akan terus mengusahakan supaya masalah ini dapat diselesaikan. Malaysia bukan negara anggota konvensyen mengenai orang-orang pelarian 1951 dan protokol 1967 yang menjadi asas untuk menentukan taraf pelarian. Sekiranya konvensyen tersebut ditandatangani, ia mungkin akan memberi kesan lain daripada segi kemasukan pelarian ekoran kedudukan negara yang strategik. Kedatangan pelancong China merosot 11.7% tahun ini berbanding tempoh sama dari Januari sehingga Jun tahun lalu. Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Sri Nazri Abdul Aziz mengakui faktor utama pengurangan tersebut ekoran proses pengeluaran visa yang ketat kepada pelancong dari China. Kedatangan pelancong China dari Januari sehingga Jun tahun ini adalah sebanyak 751,383 orang berbanding tempoh sama tahun lalu, iaitu 850,877. Menurut Datuk Sri Nazri, Kabinet sebelum ini bersetuju untuk melonggar syarat visa kepada pelancong China. Namun pihak imigresen tetap dengan pelaksanaan syarat asal. Yang begitu ketat sekali telah diberikan oleh pihak imigresen dalam keputusan yang telah bagi melaksanakan keputusan yang telah dibuat oleh Kabinet, iaitu untuk memberikan visa free kepada pelancong-pelancong Malaysia, pelancong-pelancong China. Mereka telah mengenakan syarat iaitu bahawa setiap turis yang datang mesti berjumlah 20 dalam satu kumpulan turis. Thailand menerima peningkatan pelancong dari China sebanyak 10% tahun ini berjumlah 4 juta orang, sementara 1 juta pelancong China direkod melawat Indonesia tahun ini. Wakil BN Simpang Renggam Dato' Liang Teck Meng kemudian meminta penjelasan berhubung impak demonstrasi jalanan yang dianjurkan beberapa pihak kepada industri pelancongan negara. Merujuk kepada Perhimpunan Bersih 4 pada Ogos dan Himpunan Baju Merah September lepas, Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Seri Muhammad Nazri Aziz secara berseluruh menyifatkan liputan media antarabangsa secara tidak langsung telah mempromosi Malaysia. Jadi kepada saya nak ucapkan terima kasih kepada CNN dan juga Al Jazeera dan juga kepada BBC kerana telah menunjukkan selama 2 hari setiap jam, iaitu demonstrasi dilakukan oleh baju kuning yang protes Perdana Menteri, dan kita mendapatkan iklan yang nilainya sebenarnya berbilion, menunjukkan iaitu bahawa negara Malaysia mengamal demokrasi.
dan membenarkan demonstrasi dilaksanakan walaupun protesnya terhadap Perdana Menteri. Tan Sri Pandikar Amin Mulia menuntut wakil DAP Kelang Patah Lim Kit Siang membuat permohonan maaf tanpa syarat. Ia ekoran kenyataan Lim yang menuduh beliau menyalahguna kuasa sebagai Yang di-Pertua Dewan Rakyat serta cuba mensabotaj siasatan mengenai syarikat Wan MDB. Sekiranya Lim tidak membuat permohonan maaf dan menarik balik kenyataan itu, tindakan akan diambil terhadap beliau. Jadi, Gelang Patah tiada di sini, sampaikan kepada Gelang Patah. Kalau Gelang Patah tidak minta maaf unconditionally kepada saya, tidak menarik apa yang dihujah kemarin, maka satu usul akan dibuat. Dan saya suruh untuk dibahas di sini mengenai dengan peraturan mesyuarat dan mengenai dengan apa saya punya tafsiran. Dan beliau akan digantung kerja terpulang kepada usul itu kalau diaprobat atau tidak. Bukan pertama kali kita buat. Pematang Pau sudah diambil tindakan, Gombak sudah diambil tindakan, Pucung sudah diambil tindakan, dan beberapa lagi menteri sebelum saya jadi speaker diambil tindakan. Nothing new. Jadi ruling saya ini nothing to do with what about the current political situation. Menteri tidak boleh menjadi ahli. Semalam Lim ketika mencelah hujah Wakil Amanah Sepang Muhammad Hanifah Maidin berhubung tafsiran Peraturan Mesyuarat 77-3 mengenai prosiding mesyuarat jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC ketika ketiadaan pengerusi atau naib pengerusi. Beliau berkata Yang di-Pertua Dewan Rakyat itu telah menggunakan kuasanya untuk menangguhkan mesyuarat PAC sedangkan kuasa itu tidak dinyatakan dalam mana-mana peraturan mesyuarat.